せてちょぱでで Love it kills the constellation out of it this up They don't know that it's just over Could you better lead up Get down to the heart of it No, it's my heart You're shit out of your life Don't make me tell you again Hi, hello Annyeonghaseyo Kita bertukar sikit ha? Oh, kita rambut hijau Okay, kita ikat rambut dulu Apa benda pula tu? Pimping gitu. Oh, okay. Kita lap dulu. Lap. Tada, serum. Pakai serum. Alamak, meleleh pula. Asal pakai mulut gitu. Okay. Kita ratakan kat muka. Pep. Buka moisturizer. Okay, titik sekali. Pep. Ratakan dekat seluruh muka. Bulat-bulat, bawah mata gitu. Pep. Ting. Okay, ni concealer. Ha, okay, pakai cermin. Ha, celik sikit kat celah hidung tu. Ha. Okay tak? Kat lagi satu. Putar. Ha, garis satu kali. Ha, satu, dua, tiga. Asal macam pokok tu. Okay. Bawah mata lagi. Satu, dua, tiga. Gelak lagi sekali. Satu, dua, tiga. Itik rembo. Ey. Toing. Okay, ratakan seluruh muka. Okay, atas dulu. Okay, bawah mata. Okay. Oh, tengok mulut tu dah kenapa. Okay, sambung balik. Oh, yeah. Foundation mana nak guna eh? Yang ni lah. Picit sikit. Okay, dah. Kat span. Gitu. Okay, bawah mata. Ratakan. Tap lagi. Ha, macam dah okay dah ni. Pisau. Kecing. Ha, letak bawah mata. Betul lah tu. Okay, good. Lu bagi hitam. Okay, kita buat eyeshadow. First layer, ambil colour tu. Gonyong-gonyong sikit kat mata. Gonyong-gonyong. Haa, macam dah okay dah tu. Buat second layer. Haa, ambil colour yang gelap sikit. Haa, letak kat ujung tu. Letak. Haa, janganlah terlebih sangat. Nanti kan dah macam kena tumbuk dah tu. Lepas tu, kita tutup buka. Haa, dah siap. Kita ambil bulu-bulu tu. Lepas tu, kita berus kita punya kening yang bersepa tu. Lepas tu, kita lukis. Haa, yang bercapuk bawah mata tu tadi, kita ratakan. Ambil sikit loose powder. Ha, tak payahlah nak ikut aku nak tiup bagai. Lepas tu kita ratakan. Okay, kita buat shading pula. Tarik dari atas sampai ke bawah. Lepas tu kita ratakan. Ha, jangan tebal sangat eh. Nanti kan macam kena tampar pula muka kau. Okay, lepas tu kita buat blusher. Tada! Ha, terus siap kau. Then kita ambil lip balm. Ha, letak kat bibir tu. Sebab kita nak macam look dia macam natural je. Kita macam nak sweet je gitu. Betulkan bulu mata je dengan bengkok. Okay, dah siap. Yeay, cantiknya aku. Are you gitu? Sweet. Baiklah, untuk second look, kita ambil brush kecil. Kita letak glitter dekat tepi mata tu. Ha, supaya macam lebih glowing gitu. Lepas tu kita ambil mascara. Kita letak kat bulu mata. Ha, barulah nampak mantul. Macam Rosita Cik Wan. Last kali, kita pakai lipstick nude colour. Ha, kita pakai tebal-tebal sikit. Lepas tu, kita lapiskan dengan lip matte. Ha, macam Korea gitu. Mwah. Ha, dah sudah tu kita tukar star rambut. Kita letak spray ribbon. Ha, kan dah siap tu. Manis muka aku. Ha, pandang tepi. Pandang bawah. Dah siap. Ha, kau ingat dah habis ke? Belum, nak. Kita letak yang ni third look. Kita letak bawah mata pula. Ha, tengok beza dia. Ada beza tu. Okay, kenapa hidung aku tu? Kenapa? Tak boleh jadi ni. Kita kena mancungkan dia. Ah, mancung. Tada! Oh, panjangnya. Lepas tu kita pakai highlighter dekat hidung. Dot je. Ha, supaya nampak lebih mancung hidung kita tu. Lepas tu kita pakai kat pipi, tengkorak pipi tu supaya nampak lebih glowing gitu. Ha, lepas tu kita pakailah lipstick merah gila macam cili mak kau. Ha, kita tukarlah sikit look 3 ni kan segarang sikit. Nah. Dan hasilnya, tada! Ha, cantik kan? Mudah je. Daripada simple tadi to trouble. Okay, ha, kita post sikit macam model gitu. Thank you for watching guys. I love you all. Jangan lupa untuk subscribe, like and comment. Bye.